iaitu apabila belajar geografi ni paling penting ialah kamu kena fahami tajuk tu apa. Dan um, kita kena tahu uh, hari ini buat setakat hari ini kita akan gunakan uh, buku teks sebagai rujukan dan sekiranya kamu ada apa-apa soalan boleh bertanya. Ada apa-apa soalan kita nak tanya? Ah, ha, ada apa-apa soalan? Ah, okey. Ya, tak ada eh? Alhamdulillah. So semua kata siap diam je. Ni kenapa semua diam ni? Ngantuk eh. Mentang-mentang hujan. Ah, pandai kau orang je. Ya? Time-time hujan ni lah, time tem, -tem ni lah kau orang ngantuk eh. Ah, tak tidur ke apa tadi? Okey. Ah, baik ada PDPR ke tadi ni? <laughs> Mana ada. Ah, okey. Baik. Ah, ngantuk lah tu. Tak apa, tak apa, tak apa. Okey. Ah, ada. Ah, alright. Oh, ada PDPR yang hari ni eh. Ah, okey. Baik. Uh, ah, jangan risau okay, ah, Kita tahu bahawa sekolah kamu Kebanyakan sekolah harian akan um, apa uh, akan uh, berlangsung sebelah pagi untuk tingkatan 3 maka kelas geografi untuk tingkatan 3 ini kita akan kekalkan pada petang Jumaat. Ya. Yeah? Uh, pada petang Jumaat kita akan kekalkan sehingga bulan 4 nanti. Jadi kamu boleh join sekali lah untuk kelas geografi dan geografi. Okey untuk bulan 3 ni belum ada apa-apa ujian so kita tak buat ujian lagi sebab kita baru belajar. Tapi mungkin bulan 4 nanti insyaAllah adalah. Ah ha, bulan 4 nanti. Ah ha, kita tak mau semuanya dibuat pada bulan ini. Nanti sekarang kau orang sakit jantung. Ah ha, kan, sejarah pun dah sakit jantung. Ah ha, ini kan pula geografi. Jadi kita buat satu, satulah. Ah ha, satu persatu, okey? Baik. Kita nak belajar, kita nak sambung belajar hari ini iaitu pengaruh persekitaran fizikal terhadap kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Maksud bagi bab ini sebenarnya adalah apabila fizikal itu berubah, fizikal itu persekitarannya berbeza, maka tumbuh-tumbuhan pun berbeza, binatangnya pun berbeza. Ah, binatang pun berbeza, orang pun berbeza sebenarnya. Ah, manusianya pun berbeza ya. Ah, jadi hari itu kita dah lihat berkaitan dengan bentuk muka bumi, kemudian kita dah juga lihat tentang saliran. Okey. Uh, sedikit yang kita nak lihat di sini iaitu bentuk muka bumi, iklim, saliran dan tanah. Ah ha, dan kita telah pelajari baru-baru ini berkaitan dengan bentuk muka bumi, kita tahu bentuk muka bumi ada tiga jenis iaitu tanah tinggi, tanah pamah dan juga pinggir-pinggir laut. Ah ha, dan tanah pa uh, pamah ni pokoknya pun berbeza, tanah tinggi pun pokoknya pun berbeza. Ah ha, dan juga kita dah tengok tanah tinggi tu macam kita tengok dekat apa uh, gunung Kinabalu kan uh, tanahnya pun berbeza-beza dan juga kita dah lihat juga di bahagian pinggir laut uh, pinggir laut pun dia punya hidupannya pun berbeza binatangnya pun berbeza-beza uh, jadi itu yang kita perhatikan lah eh. baik so hari ini kita nak lihat tentang saliran ah uh, baik untuk saliran ini, okey, take note tentang perkara ini sebab selalunya pelajar dia tak alert walaupun telah tulis dalam nota tetapi selalunya tak alert. Okey, baik. Saliran ni sebenarnya adalah contohnya macam sungai dan juga tasik. Aa, dan kebiasaannya mempengaruhi jenis taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Dan saliran ada dua jenis iaitu bersaliran baik dan juga bersaliran buruk kena ingat tu ada dua jenis saliran baik saliran buruk apa bezanya kalau bersaliran baik okey kalau kita lihat macam ni eh bersaliran baik merujuk pada apa tahu kawasan yang tidak bertakung air maknanya air dia mengalir itu saliran baik contoh macam sungai macam laut ah itu saliran baik Ah, sebab dia tidak bertakung. Air dia mengalir je. Ah, contoh macam kat sebelah ni kan. Sungai Mississippi. Iaitu di Amerika. Ah, tempat cikgu berenang dulu ni. Ah, belajar berenangnya. Berenang merentas kiri kanan-kiri kanan tu. Ah, merentas je. Ah, sama? Oh sama. Ah, okay. Ada Mikael pun kata sama. Ah, berenang je. Ah, okay. Baik. Dan. Baik. Kawasan bersairan baik ni. Biasanya terdapat di kawasan yang bentuk muka buminya beralun sedikit Aa, dan kawasan cerun bukit dan juga tanah pamah. Okey. Baik, kalau sawah padi tak bersaliran baiklah macam tu. Ya betul, tetapi kamu kena faham bahawa sawah padi itu dia bukan semula jadi. Dia adalah buatan manusia. Jadi manusia yang menakungi menakungkan air itu untuk tanaman padi. Ha, jadi dia tidak dikira sebagai Perubahan bentuk secara semula jadi Tidak, itu buatan manusia ha, Boleh faham ya eh? ha, Kemudian kalau dikatakan Beralun tu apa ha, Beralun tu dia berbukit bukau Tetapi dia tak tinggi ha, Dia ada tanah tinggi rendah sikit Dan tanah tinggi rendah sikit Itu beralun ha, Jadi mana-mana kawasan yang rendah tu ha, Kat situlah airnya mengalir Ah, ha, jadi itu dipanggil kawasan beralun. Cerun bukit maknanya di lereng-lereng bukit dan juga di kawasan tanah pamah. Itu bersaliran baik. So, kawasan yang bersaliran baik dan tidak bertakung airnya adalah kawasan yang selalunya subur dan dilitupi oleh banyak tumbuh-tumbuhan semula jadi. Contohnya yang terdapat di kawasan hutan tropika, hutan monsun tropika, Ah, kemudian juga hutan conifer dan juga hutan mediterranean. Hutan-hutan ni berbeza sikit eh. Ah, memang berbeza. Kalau kita di Malaysia ni hutannya kalau kita lihat hutannya kan, pokok-pokoknya daripada pokok besar sampailah pokok yang sederhana sampai kat bawah memang penuh dengan pokok. Jadi itu menyebabkan pokok kita hutan-hutan kita ni memang penuh dengan pokok lah. Ah, tapi kalau di hutan monsun tropika kebiasaannya pokoknya yang tinggi-tinggi. Okey, yang rendah-rendah ada tapi bawah tu dia bersih sikit. Hutan konifer berbentuk hutan-hutan yang pokok-pokoknya berbentuk kon. Ah, macam dekat Switzerland, ah, Switzerland semua tu kan. Ah, hutan-hutan bentuk konifer. Ah, itu. Tapi kalau hutan Mediterranean, ya yeah, yang yang pokok Christmas tu kan. Ah, tu hutan conifer lah tu. Ah, hutan konifer ni dengan dengan hutan Mediterranean ni bawah dia bersih. Bawah dia bersih tak banyak semak. Ha, pokok dia besar-besar je -besar macam tudan sebatang-sebatang je macam tu. Sebatang -sebatang je, macam tu. Ha, itu pokok-pokok hutan conifer dan hutan Mediterranean. Tapi kalau hutan kat Malaysia ni iaitu hutan tropika memang rapat-rapat. Ha, kena selak daun, selak daun, selak daun, selak daun, selak daun barulah nampak pokok besar. Ah ha, punya hebatlah kita kan. Okey, baik. Hmm. Ah, inilah akibatnya apabila minum air teh ais. Teh ais lagi promote apa? <laughs> baik. Kita teruskan. <laughs> uh, sedap. Itulah. Baik. Bentuk muka bumi yang bersaliran baik ini akan dihuni oleh pelbagai spesies ah, Spesies hidupan liar ya eh? Seperti rusa, kijang, mus, ah, badak, sumbu, harimau dan juga gajah. Ha, ini rusa. Ha, ini most dia keluarga rusa juga lah. Ha, dan ada juga air terjun. Ha, ini kawasan-kawasan yang hutannya ataupun salirannya bersaliran baik. Tetapi kalau bersaliran buruk macam mana cikgu? Ah ha, ini bersaliran buruk. Ha, bukanlah rupanya buruk. Bukannya mukanya buruk. Bukan. Bersaliran buruk ni... Ha, Merujuk kepada apa? Merujuk kepada kawasan tanah rendah yang sentiasa bertakung air. Air sentiasa bertakung. Contohnya kawasan paya. Ah paya lumpur ni eh ah sea. Ah ini memang kawasan yang bertakung air akan membentuk kawasan paya air tawar. Manakala kawasan pinggir laut yang berlumpur akan membentuk kawasan paya air masin. Maknanya ada berapa jenis paya? paya ada dua jenis iaitu paya air tawar dan juga paya air air masin. Merujuk kepada air masin tu air laut lah. Kalau paya air tawar maknanya air ya air tawar iaitu air yang yang bertakung dan juga tidak masin. Ah ha, dia ada dua jenis. Di Malaysia ada tak? Ah ha, di Malaysia ada tak kedua-dua paya ni? Ada. Ah, di Malaysia ada kedua-dua air apa paya ni eh. Ah, paya air masin banyak terdapat di kawasan Melaka, kawasan Johor, Negeri Sembilan, ah tu banyak paya air masin. Paya air tawar, ya yeah, ataupun juga paya bakau. Tapi kalau paya air tawar ni, dia banyak terdapat di mana tahu? Di kawasan tasik seperti Tasik Bera, Tasik Cini, ah itu memang kawasan paya air tawar. Pokoknya pun berbeza, binatangnya pun berbeza-beza. Jadi itu kawasan bersaliran buruk dan kawasan ini sinonim aa, ataupun selalu dikaitkan eh, sinonim ni ataupun selalu dikaitkan dengan tumbuh-tumbuhan yang memerlukan air yang banyak serta mampu hidup di kawasan berair sepanjang masa. Contohnya apa? Pokok bakau, pokok nipah pokok mengkuang ah ha, ini semua jenis-jenis pokok-pokok yang akar dia pokoknya tenggelam dalam air. Ah, ha, ada ular tak dalam air? Air itu semua orang tanya. Cikgu ada ular tak? Cikgu ada ular tak? Okey. Baik. Secara umumnya, okey di kawasan paya memang ada ular. Okey, terutama sekali ular air, ha, kemudian juga ada ada ular-ular -ula yang lain, ular-ular -ula yang berbisa lah. Ah, ha, okey. Ada buaya kat air. Kat air. Ya. Okay. Kat paya bakau pun biasanya ada. Ada buaya. Yes. Ada buaya. Uh, okay. Uh, arnab tak ada. Okay. Arnab tak ada. Okay. Jadi trauma. Okay. Teruskan cikgu cakap. Banyak-banyak binatang ya. Banyak-banyak binatang. Okay. Uh, ular adalah salah satu binatang yang cikgu tak suka lah. Uh, sebabnya uh, cikgu rasa uh, cikgu fobia sebab pernah-pernah mengalami ya ah mengalami buaya dia bukan geli dia memang tak suka langsung memang tak suka langsung ah memang tak suka bukan geli tapi nak kata takut plus geli plus apa-apa pun tak tahulah memang tak suka ah memang tak suka aa, tapi kalau kata okey lipas okey kemudian lipas pun cikgu boleh pegang macam tu je pergi buang ini kalau dalam ramai-ramai ni kan cikgu tak tahulah mungkin ramai aa, apa lipas. Betul, takut lipas eh. <laughs> lipas. Ah itulah. Sebab ada yang selalu cakap apa? Ah lipas ni. Kalau dia merayap cikgu tak apa, itu memang lipas. Tapi bila dia melompat cikgu tu bukan lipas tu babi. <laughs> okay. bila lipas tu terbang cikgu tu bukan lipas tu babi. Ah itu memanglah. Ah ramai yang tak suka lipas tu. <laughs> Okay. yes. Sebenarnya lipas tak ada apa pun. Dahsyat. Betul. Dahsyat. Macam mana lipas jadi babi pun cikgu tak tahu lah. Kan? <laughs> Baik. Dahsyat betul. <laughs> jadi. Uh, tapi lipas sebenarnya memang ada lah. Tak perlu risau lah. Lipas tak ada apa pun. Kelawar masuk dalam dom. Mak ai. Ha. Uh. Saya bayangkan lipas tu masuk ikut telinga. Yang pergi bayangkan buat apa pandai? Ah, uh, okay. Baik. Kawasan bersaliran buruk memang amat sesuai uh, untuk hidupan liar yang sinonim dengan kawasan berair. Uh, seperti biawak, uh, buaya, memerang, uh, burung syobil dan juga ular. Memang ada ular lah. Aa, uh, okay. Uh, kata okey lagi, tak ada masalah. Uh, okay, kita lihat di sini. Uh, di Malaysia, okay, hutan lokasi hutan paya air masin Ah dan juga ah, hutan paya air tawar di negara-negara terpilih. Ah apa kaitan memerang dengan duk temenung, temening Benda ah, apa kaitan dia? Ada kaitan ke? Ah okey. Mana ada memerang dengan temenung apa kaitan dia? Ada kaitan ke? Mana ada? Tak ada kaitan lah. Ah tak ada kaitan. Okey. Baik, kita lihat di sini ya. Okey, hutan paya air tawar contohnya di Malaysia ada Tasik Ber okey kemudian Delta Rajang. Delta Rajang ni maknanya di kiri kanan Sungai Rajang iaitu di di Sarawak dan juga Meludam. Manakala kalau hutan paya air masin banyak di Teluk Lahat Datu, Teluk Merudu dan juga Kuala Gula. Kalau di Thailand ada Toh Daeng dan juga Lembah Menam Chao Phraya ah ha, itu hutan paya air tawar. Di Brazil ada Pantanal Mato Grosso. Ah ha, Mato ha, Bagi tu juga di Australia ada Barman Forest dan juga Kakadu National Park Northern Territory. Okey, ramai yang akan tanya cikgu, nak kena ingat semua ke tak ingat. Tak payah nak ingat semua. Sebenarnya berilah beberapa contoh. Contohnya apa? Ingat yang senang-senang. Tasik Bera, Delta Rajang ataupun Lembah Menam Copraya. Aa, kalau di hutan paya air masin, ingatlah teluk lahat datu, kuala gula aa, dan itu antara contoh hutan paya air masin. Ingat mana-mana yang mudah nak ingat. Aa, okay. Di Thailand pun ada wilayah Pangar dan juga Pulau Phi Phi. Wah, hutan paya air masin. Eh? Aa, pulau di Brazil, Pulau São Vicente dan juga Teluk Santos. Kemudian di Australia ada Daintree River dan juga Darwin Shore. Okey, di sini hutan paya air, air masin Okey, dia orang rasa ke air itu? Alah kau ni kan. Apa nak susahnya? Kalau okey paya itu berada di tepi laut, confirm dia air, air masin. Kalau dia di tengah-tengah kawasan hutan, confirm dia air, air tawar. Itu je very simple. Ah, kalau tidak mana datang air masin, dah tentulah datang daripada laut. Betul tak? Ah, jadi hutan paya air masin ni biasanya dia berhampiran dengan berhampiran dengan laut. Itu sebab dia panggil hutan paya air masin. Ah, ini contoh. Ah, iaitu Lembah Menam Chau Peraya, ini adalah contoh paya air tawar. Dan Paya Everglades, Okey di Florida ini adalah uh, <coughs> Paya Air Masin. Baik, uh, laut dikira Paya Air Masin? Bukan, bukan. Laut bukan Paya. Paya dia bertakung. Ingat eh? Laut dia tak bertakung. Uh, laut dia tidak bertakung. Uh, jadi laut adalah dikira laut masin lah. Uh, laut dia tak ada laut air tawar tak ada uh, Laut, laut lah. Laut memang masin. Ha, okay. Ya. Yeah. Macam mana laut ni masin? Orang dulu tuang gula masin ke dalam laut ke? Taklah. Okay. Uh, so far tak ada laut yang tawar. Uh, sebenarnya. Eh. Dan kalau kata ramai yang tanya, cikgu macam mana laut ni masin? Okay. Laut ni sebenarnya pada awal-awal kalau kamu belajar sejarah dulu. Okay, sejarah masa sejarah. ya uh, yeah, betul. Masa kamu sejarah form 1 dulu, kamu belajar tentang zaman air batu. Ingat tak? zaman air batu pada peringkat awal pembentukan bumi dulu air semua air laut ni adalah air tawar tetapi apabila berlaku berjuta-juta tahun proses kita katakan sebagai proses lulu hawa kemudian proses pemecahan apa komponen-komponen makhluk-makhluk dalam dalam laut apa semua kan jadi menyebabkan ianya telah menjadi menjadi masin dan ya yeah, dengan laut kita. Okey, baik. Tu yang ada ikan air tawar dengan ikan air masin. Betul. Okey. Ikan air tawar maksudnya ikan sungai ataupun ikan tasik. Tapi kalau ikan air masin maknanya apa? Ikan ikan laut. ah ha, itu beza dia. Ha, okay. Ha, ikan air tawar ni macam apa? Macam ikan keli, ikan haruan. Kemudian juga ada ikan sepat. ah ha, tapi kalau laut, ada ikan siakap, ada ikan apa lagi uh, Kemudian ada sotong uh, Itu semua adalah di laut Itu beza uh, Okey Air laut dan juga air air sungai Yes Okey uh, So Adam kat tanya Cikgu saya pernah nampak ada laut dark blue dengan laut kita Kenapa macam tu? Okey Kalau di Google Maps Ataupun di Google Earth Kalau kamu nampak ada kawasan-kawasan yang lebih dark blue tu bermakna laut itu lebih dalam. Ha, dia lagi dark lagi dalam. Ha, dia lagi anggap kata apa yang uh, yang kurang uh, biru tu yang kurang gelap itu maknanya laut itu cetek. Ah ha, okay. itu beza dia. Laut dalam dengan laut cetek. Okay, Baik, bagus soalan-soalan itu ya. Ha sekarang semua dah tahu. Ha, ha, patut laut biru kat tasik, ha? Kalau warna teh itu lumpur. Ah, laut biru kat tasik. <laughs> bukan, bukan, bukan. Ah, itu lumpur. Baik. Baik. ya, ah, yeah. cetek dia, dia punya cetek, Ariel. Cetek yang dimaksudkan cetek adalah di antara kedalaman kosong hingga 120 meter. <laughs> 120 meter ya. Eh. Itu cetek. Ah. Jadi, ah kalau kau orang pergi berenang kat kolam renang, kau orang rasa tak kat kolam renang ada kedalaman paling dalam pun 5 meter. Itu baru 5 meter jenuh lah kamu nak menyelam sampai ke bawah. Tu 5 meter bang. Ni laut kat China Selatan tu ataupun laut dekat ah laut dekat apa Selat Melaka tu 120 meter. Ah itu cetek tu. Ah kalau lagi dalam lebih daripada 500 meter lah. Ah okey. Yeah. Kalau ada pelampung itik penyelamat tak apa ni pakai pelampung pelampung bahu tu kan kiri kanan tu kan. Ha ya yeah, betul. Baik. Kita lihat okey tanih. Ah okey. Tanih. Ah, ramai yang bertanya tentang ah, apa beza tanih dan juga tanah. Okey. Ah secara umumnya tanih ni merujuk kepada tanih yang umum. Aa, tanah tu spesifik sikit lah. Aa, dia sama je sebenarnya. Okay? So kalau kita lihat di sini. ya, Tumbuh-tumbuhan semula jadi hidup subur di kawasan tanah mengikut kesesuaian. Aa, nanti ada cikgu terangkan. Eh? Ya. Kesesuaian dan ciri-ciri tumbuhan tersebut. Uh, tanah ni dia ikut kesesuaian dan tumbuh-tumbuhan tu akan ikut jenis tanah. So tanah ialah lapisan paling atas di permukaan bumi yang terhasil daripada dua bahan iaitu sama ada bahan organik ataupun juga bukan organik. Bahan organik ini sebenarnya terhasil daripada proses pereputan sisa-sisa tumbuhan dan bangkai haiwan. Manakala bahan bukan organik terhasil daripada proses pemecahan batuan akibat tindakan luluh hawa ha, Hawa ni maknanya macam hakisan lah Tapi hakisan ke atas batu-batu itu Yang berlangsung ber, berpuluh-puluh tahun Aa, Jadi itu tanah Dan setiap bahan yang mengalami proses pereputan Maknanya bahan-bahan itu yang direput dan pecah Pemecahan akan membentuk nutrien Ataupun kita katakan dalam kalau katakan orang Malaysia ni panggil apa? Vitamin lah. Ah, nutrien tanah ataupun vitamin tanah yang subur dalam bentuk humus ataupun juga garam galian dan bahan-bahan inilah yang akan menentukan kesuburan tanah serta kesesuaiannya dengan tumbuh-tumbuhan. Ah, jadi kalau kita lihat tanah ini sebenarnya adalah di atas, Okey, lapisan atas dan kalau kita lihat sebagai contoh ah, tanah. Tanis ni sebenarnya adalah jenis-jenis tanah. Ha, sebagai contoh, ya, kita kat Malaysia ni ada apa tahu? Ada tanah pasir, ada tanah laterit, ada tanah uh, apa lagi ya? Uh, ada tanah uh, pasir, laterit, ada tanah lumpur. Uh, itu tanah pandai. Uh, jadi tanah-tanah ini, okay, dia punya jenis-jenis tanah itu, itulah dia jenis-jenis tanah. Uh, ha, tanah itu jenis-jenis tanah lah. Dan tanah ini contohnya tanah Chernozem, Cern, uh, iaitu di kawasan padang rumput hawa sederhana. Dan tanah Chernozem ini kalau kita lihat di sini, dia merupakan tanah hitam yang terdapat di kawasan padang rumput yang mengalami iklim step, uh, step ni ya. Dan ianya sesuai tanah jenis ini sesuai untuk pertumbuhan rumput-rumput, bunga-bungaan dan juga tumbuhan-tumbuhan renek. Okey. Tubuhan renek ni maksudnya apa tahu? tumbuhan tubuhan yang rendah-rendah. Dia bukan tinggi-tinggi. Dia rendah-rendah dipanggil renek. Ah, renek kat situ ya. Ah, dan pada musim sejuk, okey, tanah akan membeku. Yes, menyebabkan rumput-rumput di kawasan step ini mempunyai akar yang pendek. Ah, nampak tak? Sebenarnya tanah-tanah jenis ini yang banyak di kawasan pada rumput yang mengalami iklim step ini sebenarnya mereka banyak mengalami musim salji. Bila salji ada di atas tanah itu pokok-pokok ini akan mati. Okey. Jadi sebab itu dia tak cepat membesar. Dia tak boleh membesar. Ah okey, pendek-pendek je gendah-gendah aja. -gendah ah jadi itu banyak berlaku di kawasan Siberia ke atas dan juga kawasan-kawasan Uh, seperti Denmark, seperti di kawasan Europe ke atas semua kan. Uh, itu memang jenis tanah yang yang kata apa untuk uh, tumbuh-tumbuhan yang renek dan rendah-rendah serta rumput. Uh, dan sana banyak bunga-bungaan lah uh, di sana ya. Kemudian kalau kita tak lihat ah uh, ini di kawasan tundra tanah permafrost di kawasan hutan tundra. What it means by tundra? Tundra ni maknanya kawasan yang memang sejuk beku. Tanah yang beku. Ah, tanah permafrost ni iaitu tanah beku sebab suhu yang sejuk melampau. jadi tanah permafrost ni kurang subur, sejuk, membeku sepanjang tahun. Ini menyebabkan hanya tumbuhan yang mempunyai daya tahan yang tinggi sahaja mampu hidup di kawasan tanah ini. Contohnya, lichen, lumut, kulam willow, birch dan juga half. ini jenis pokok-pokok yang uh, yang ada daya tahan yang tinggi. Ha, jadi tanah ni memang jenis tanah memang kamu tak boleh bercucuk tanam lah. Kalau bercucuk tanam kat sini memang sia sialah lah ah bila ditutupi salji matilah pokok-pokok tu. Ah nampak tak? Okay, ni Aa, iklim step ni. Ah okey. Ah ni iklim step dekat sini. Yes. Dan kalau kita lihat di sini, okey, contoh-contoh hidupan liar yang wujud di sini adalah seperti beruang kutub. Ah kemudian juga ada karibu, musang artik Arnab Artik dan juga Lemming ini jenis-jenis binatang-binatang yang hidup di kawasan hutan tundra. Kamu boleh uh, layari Google untuk mencari apa itu binatang-binatang seperti Lemming ataupun kalau kawasan hutan hidupan liar yang di atas ni ya eh. seperti tanah Chernozem ni kamu boleh layari internet untuk kamu lihat Coyote, Bobcat, Badger dan juga Sega Antelope. Uh, ini memang jenis-jenis uh, apa binatang yang hidup di kawasan uh, tanah chernozem dan juga tanah permafrost yang ada di padang rumput hawa sederhana dan juga di kawasan hutan hutan tundra. Uh, nampak tak? Maksudnya apa? Tanah berbeza, uh, jenis pokok pun berbeza, jenis binatang pun berbeza. Ah uh, itu pengaruhnya ya. Baik, tadi ada diceritakan tentang Lulu Hawa Luluhawa maksudnya proses hakisan atau peluluhan batu-batan yang disebabkan oleh keadaan iklim setempat. Itu luluhawa. Kalau batu tu kalau kamu biarkan eh di gunung-gunung batu tu lama-kelamaan dia menjadi daripada besar tu jadi kecil-kecil-kecil-kecil kemudian dia menjadi hancur dan berkecai. Itu dikatakan proses luluhawa. Aa, akibat hujan panas, hujan panas, hujan panas kan. Itulah luluhawa. Ah, ini kuasa kuasa alam ya. Ah, kuasa alam. Kemudian ada jenis taneh ah, aridisols. Okay, aridisols di kawasan gurun panas. Ah, kawasan gurun panas ini dilitupi oleh taneh aridisols yang bermaksud taneh kering dan tandus. Ah, tandus ni macam tak ada hidup apa-apa Yang kat sini kalau tumbuhan nak hidup pun hanya tumbuhan yang ada akar yang panjang aja. Ah, kenapa dia kena ada akar panjang? Supaya akar dia akan mencari air sampai ke dalam-dalam tanah. Ah, okey. Jadi akar yang panjang untuk menyerap air dalam tanah. Ya. Yeah, uh, mampu hidup di kawasan ini. Okey, baik. So ada yang bertanya, cikgu, kalau salji turun kat Arab, kira normal ke? Sebenarnya Uh, di Arab Saudi Arab Saudi ni dia punya suhu tu julat suhu dia tinggi tau. Julat suhu dia tinggi. Ah uh, jadi ada kemungkinan turun salji ke? Kemungkinannya ada. Ah uh, okey sebab apa? Dia macam ni. Okey, cikgu bagi pemahaman pada kamu eh. Bayangkan kalau kat Malaysia ni kalau um kita punya suhu, okey suhu kita eh waktu tengah hari paling tinggi 36 betul ataupun 35 darjah Celsius betul katakanlah 35 darjah Celsius waktu tengah hari panas terik 35 darjah Celsius kemudian bila waktu malam waktu malam dia turun sampai 28 atau 27 darjah Celsius jadi berapakah jarak dia jarak dia hanyalah lebih kurang 7 atau 8 darjah Celsius eh Ha, itu dipanggil julat suhu. Perbezaan tu. Okay, siang dan malam. Tapi kalau dekat Arab, Masya Allah. Kalau tengah hari dia, boleh pergi sampai ke 38 atau 40. 38 hingga 40 eh. Tapi bila waktu malam, ya bila waktu malam, dia boleh turun sampai 16 bang. Boleh turun sampai 16. Boleh turun lagi sampai ke 10. Ah, dia punya julat suhu besar. Time tengah hari boleh goreng telur. Time malam boleh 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 sejuk beku lah. Boleh turun sampai ke 10 darjah Celsius. Ah, itu julat suhu dia besar. Berapa beza tu? Ah, bukan. Bukan. Ah, tahu sebab apa? Ah, sebab perbezaan suhu yang besar itu kerana apa? Kerana negara dia orang di Arab tak ada awan tak ada awan. Tengah hari kalau kamu tengok dekat Arab Saudi, mana ada awan. Panas memang panas direct daripada matahari terus ke bumi. Memang panas. Tapi bila malam, haba-haba dekat atas pasir tu dia naik terus lepas, lepas ke angkasa, menyebabkan kat bawah ni haba semua dah naik ke atas, bawah ni jadi sejuk. Datang pula angin daripada Eropah, Mediterranean tu angin daripada Mediterranean tiup ke arah Arab Saudi. Itu yang menyebabkan lagi bertambah sejuk. Ya, yeah, itulah yang berlaku. Betul. Sebab negara mereka tak ada awan. Negara kita? Negara kita ada awan. Bila negara kita ada awan, okay, bila waktu tengah hari, dia tak panas macam Arab Saudi. Sebab ada lapisan awan. Tapi bila waktu malam, okay, bila waktu malam, suhu akan naik tetapi dia kena awan dia turun balik. Jadi sebab itu waktu malam suhu dia tak turun banyak. Itu di Malaysia. Aa, Arab Saudi, kamu tahu negara-negara Arab ni hujan bila? Hujan kadang-kadang tiga -kadang bulan sekali bang. Negara Arab Saudi ni apa semua. Okay. Hujan kadang-kadang tiga -kadang bulan sekali, enam bulan sekali. Ah, <laughs> Tiga bulan sekali, enam bulan sekali. Okay. Jadi, ada kemungkinan ke salji ada ke Arab? Ya. Yeah. Apabila suhu tu telah turun sampai ke bawah, okay, sampai bawah sangat sampai mencecah ke apa, mencecah sehingga ke 12, kemudian ataupun ke 6 darjah Celsius, kemudian datang lagi tiupan angin daripada, daripada Europe yang membawa angin yang lebih sejuk, menyebabkan kemungkinan berlaku salji. Yes. Ah, uh. ya, yeah, kalau ke Arab, banyak orang gunakan air bawah tanah air bawah tanah. Sebab itu diorang gunakan air bawah tanah untuk kegunaan uh, air minuman. Kalau kat Malaysia ni, air bawah tanah banyak gila. Terus terang juga cakap eh. Dekat Malaysia ni air bawah tanah banyak gila. Ah. Ya. Yeah. Okey, tapi ah, dia tidak dia tidak digunakan di Malaysia sebab apa? Sebab Malaysia banyak sungai. So gunakanlah air sungai itu dulu. Ah. Ya, yeah. ya yeah, betul. Salji turun dari mana? Okey, salji turun ke Arab dan salji itu dibawa oleh angin daripada mana tahu? Daripada daripada Mediterranean iaitu daripada kawasan Eropah. Ah, betul. Contohnya macam kita lihat sini eh. uh, okey, ha ah, biasalah kalau geografi ni kalau tak terbang tak sah. Ah, memang kena terbang je selalu kan. Ah, jadi <laughs> kita tunjuk. Ah, kita tunjuk sebenarnya ya. Eh bagaimana rupa yang kalau kau orang nak tengok sebenarnya lah. Ah, ha, baik. Kita tengok. Okey, um okey, kita akan lihat. Okey, inilah dia. AK okay. ini di uh, Myanmar. Okey, kalau kamu lihat negara Arab Saudi, nampak ni Arab. Okey. Arab Saudi ni okey, memang negara gurun. Okey, ah uh, negara gurun tu tapi angin yang bertiup yang membawa salji itu datang daripada atas dia. Iaitu daripada negara Turki, daripada Eropah ke atas ni. Okay. Aa, jadi angin itu bertiup dan turun membawa ke membawa ke Arab Saudi. Aa, jadi angin itulah yang menyebabkan membawa salji sekali. Aa, di sini. So daripada yang atas tu ya. Aa, dia kan tak jauh. Aa, dia kan tak jauh kan. Aa, macam negara kita okey kalau ini di Arab Saudi ya, dan juga di Eropah kalau di Malaysia perasan tak kita selalu menerima hujan masa bulan-bulan bulan 10, 11, 12, bulan 1 hari tu hujan lebat semua kan Aa, hujan lebat tu okey sebenarnya datang daripada mana daripada angin sejuk yang dibawa daripada negara China negara China atas tu Negara Cina atas ni, okey? Angin sejuk tu dia turun, dia pergi ke sebelah Malaysia, jadi menyebabkan dia bergabung dengan awan-awan yang ada itu menyebabkan hujan yang lebat. Ah, nampak tak? Maknanya pengaruh angin. Ah, kalau jerbu, jerbu daripada mana? Okey, jerbu kebiasaannya jerbu ni datang daripada kebakaran hutan dan kebanyakan kebakaran hutan berlaku di kawasan Sumatera ataupun Kalimantan iaitu kawasan Sumatera ni dan juga Kalimantan ni. Kalau kebakaran tu berlaku di kawasan Sumatera ni dan angin bertiup daripada China, yes Indon Indonesia. Kalau angin tu bertiup daripada apa daripada China eh. So dia akan tolak uh, asap itu ke menghala ke laut laut uh, Laut Hindi di sini tapi bila ya yeah, betul laut hidi jadi kita tak kena jerebu tau tapi bila kita mengalami jerebu apabila apa tahu berlakunya angin monsun barat daya angin yang datang daripada bawah daripada kokos killing ni okay? dia tiup ke menghala ke sumatra dan daripada sumatra dia tolak asap itu pergi ke malaysia dan singapura sebab itu kita dapat jerebu ah nampak tak ah jadi Uh, sebab itu berlakunya jerebu kerana apa? Tiupan angin yang membawa asap daripada daripada Sumatera ini. Ah, uh, Natifa, sebab jerebu je. Ah, uh, itulah pasal. Ah, uh, jerebu. Jadi itulah kenapa. Kita boleh berenang ke Sumatera ke? Boleh. Kan? Kalau kau nak berenang bolehlah berenang. Ah, uh, berenanglah. Kan? Berapa kilometer tu? Ah, uh, kalau nak berenang boleh berenang. Ah, uh, okey. Agak-agak berapa kilometer tu daripada uh, ah, okey, Uh, ah, okay, Boleh berenang kalau nak berenang Cuba lah <laughs> Okay ah, Contohnya macam daripada okey, kita tengok eh Daripada Kukup ni eh ah, Daripada Pulau Kukup ni Sampailah ke mana Sampai ke Pulau Berdekatan ni Nampak tak berapa kilometer tu Yang pendek tu pun 16.24 kilometer bang <laughs> macam tak jauh je kan. Ah memang macam tak jauh. Ah tapi pendek tu pun 16 km. Ah okey. Ya, yeah. agak-agak boleh berenang 16 km. Memang taklah. Ah nampak. Ah nampak macam pendek kan. Ah itu 16 km tu. Ah 16 km. Ah takut oh 16 km. Okey, cuba kita pilih mana agaknya yang paling dekat. Aa, untuk kita berenang daripada Malaysia ke Malaysia ke Indonesia. Kita tengok yang ini mungkin Dumai lah dekat sikit. Aa, kamu kata mungkin daripada Port Dickson pergi ke Dumai ni. Oh macam dekat aje ni cikgu. Ah jom kita cuba. Agak-agak boleh tak untuk kamu aa, berenang? Aa, kita tengok eh aa, berapa jarak dia agaknya Ah okey daripada sini okey kita berenang sampai sini. Ah berapa ni? Ah cuba tengok 38 kilometer bang. <laughs> 38 kilometer Macam daripada Pelabuhan Kelang Sampai ke Wangsa Maju sana Jerung tak ada Jerung tak ada Naik kereta pun 45 minit Ini kan pula kau berkenang Berapa jam tu? Nampak pendek kan? <laughs> okay saya cuba Tak payahlah Sekarang jadi sejarah pula sekarang Tak naklah Jadi sejarah pula sekarang kan Kena bawa pasport lah pula Tak nak Okey. <laughs> yeah. Uh, betul? Uh, tak pasal-pasal cikgu yang kena kan. Uh, engkau orang yang beri ya, aku yang kena. ah uh, ya. Ataupun yang paling dekat lah. Yang paling dekat kalau korang nak berenang. Kita tengok daripada JB ni lah. JB ke Singapura. Uh, JB ke Singapura ni. Agak-agak boleh berenang tak agak-agaknya? Uh, JB ke Singapura ni agak-agaknya boleh berenang tak? Cuba dari Singapura. Uh, Singapura ke Malaysia ni kan? agak-agaknya boleh tak kamu bergenang kita tengok daripada aa, tepi ni. Uh, daripada tepi ni sampai tepi ni. Aa, berapa ni? Ah, seribu meter juga. Maknanya satu kilometer juga. Satu kilometer. Ah, boleh bergenang satu kilometer? Okey lah tu. Okey. Okey lah. <laughs> Okey. Uh, satu kilometer. Okay, so itu uh, kita punya. Uh, okay. Uh, ini berkaitan dengan ya yeah, inilah dia berkaitan dengan saliran-saliran uh, yang kita pelajari ya. Ah uh, seronok juga bila kita tengok. Oh. Kan. Ah yeah. uh, cikgu pun suka berenang sebenarnya kan. Baik. Uh, tapi since PKP ni cikgu berenang jugaklah tapi berenang di ya yeah, berenang di atas katil. Ah lah uh, berenanglah kuat lentang ada, uh, kuat meniarap ada. Ah okay. uh, kuat ngering ada kan uh, berenang atas katil. Cikgu pun percaya korang semua pun berenang atas katil dekat ni. Okey, baik. <laughs> kolam biasa, kolam biasa biasanya 50 meter. Ariel. Si ujung ke ujung ni biasanya 50 meter. Kalau yang saiz Olimpik 100 meter. Sla, uh, saiz Olimpik kan eh, 100 meter. Ah. Uh, jadi macam mana tu? 10 kali ulang lah. Kan? Baik. Taneh arid soils di kawasan Gurun Panas. Taneh pasir, okey, yang kering dan tandus ini menyukarkan pergerakan dan menjadikan hidupan liar, okey, hidupan liar, binatang-binatang di Gurun Panas pun kurang aktif, terutama pada siang hari. Sebab apa? Panas, okey. Ah, tapi malam dia orang aktif. Ah, contoh tumbuhan, pokok kaktus. Okay pokok akasia dan juga pokok kuruma. Jadi contoh hidupan liar seperti unta, aa, ada rusa, aa, okay kemudian oryx, musang venex dan juga tikus jerboa pun ada juga. Aa, ini aa, pokok dan juga binatang. Ya yeah, Yusuf Tayub. Ya yeah. eh salah dia tak sebut macam tu. Dia sebut apa? Yusuf Tayub. Ah dia gitu. Ah <laughs> tikus jerboa ni tikus lah. Uh, tikus tapi jenis jadi padang pasir. Uh, okey. Kemudian kita ada tanah latosol. Uh, yes besar. Nak nak besar kau orang pergi tengok dekat ni. Uh, dekat food court eh. Dekat mana-mana food court ke medan selera ke kan. Medan selera di Malaysia ni kan. Kalau kau orang tengok dekat longkang-longkang kan kadang-kadang ada tikus tau. Tikus tu pun besar besar kucing. Eh, tikus besar kucing ah uh, itu memang kenyang tu. Baik. Tanah latosol. Ah uh, tanah latosol di kawasan hutan hujan tropika. Ya yeah. dan juga hutan monsun tropika. Nampak tak? Uh, hutan kita ni beza sikit eh. Uh, tekstur tanah latosol ada pelbagai bentuk sama ada berpasir atau tanah liat atau tanah lembap serta berwarna merah atau warna kuning. di negara kita banyaklah ni. Hutan hujan tropika dan juga hutan monsun tropika ni tumbuh dengan padat, tinggi dan mempunyai pelbagai spesies tumbuh-tumbuhan. Dan keadaan ini menyebabkan kedua-dua hutan ini ya, kedua-dua jenis hutan ini menjadi habitat ataupun tempat tinggal pelbagai jenis hidupan liar yang bergantung sepenuhnya kepada ekosistem hutan sama ada sebagai tempat tinggal ataupun dia orang cari uh, sempat, apa cari sumber makanan. Contoh kita ada pokok jati, pokok cendana, mahogani, jelutong dan binatang yang ada gajah, harimau, beruang, kancil dan juga cerpelai. Ha, cerpelai sejenis binatang jugalah ini yang kecil sikit. So ini contoh-contoh tanah latosol. Okey. Tanelau susu banyak di negara kita lah. Uh, binatang juga. Uh, cerplai binatang juga. Dia ala-ala sikit macam dia macam susah cakap lah. Macam tupai pun ada. Nanti kamu cari. Binatang-binatang uh, ni tak ada gambarnya kan. Patutnya dia orang letaklah gambar dalam buku teks ni tak? Uh, tak ada pula. Uh, kemudian Taneh Pozol. Oh banyak ni Taneh Pozol ni. Uh, tanah-tanah pozol di kawasan hutan conifer. Uh, hutan yang berbentuk pokok-pokok uh, dia berbentuk kon tu ya. Tanah pozol adalah nipis, berasid dan juga beku. Uh, ini ni tanah pozol. Uh, tumbuh-tumbuhan semula jadi yang tumbuh di kawasan ini akarnya pendek. Ya. Yeah. Dan tidak menerjah jauh ke dalam tanah. Contohnya pokok-pokok macam ni. Ya. Akar dia tak jauh ke dalam dia pendek je. Sebab tanah pozol tu nipis dan beku di bawahnya telah memudahkan hidupan liar bergerak mencari makanan dan pokok-pokok renek ataupun pokok-pokok yang rendah-rendah eh, -rendah yang tumbuh di permukaan ini menjadi sumber makanan dan habitat pelbagai hidupan liar di hutan konifer. Contohnya, pokok pine, pokok cedar, pokok birch dan juga fir serta juga spruce. Uh, contoh hidupan liar seperti moose, elk, lynx, uh, brown bear dan juga harimau Siberia. Maknanya hutan konifer ni banyak di di Siberia lah. Uh, banyak di Siberia. Dan tanah seterusnya ialah tanah jenis terra rosa. Huh. terra rosa eh, sejenis tanah. Tanah yang subur terra rosa di kawasan hutan Mediterranean merupakan campuran tanah liat dan pasir warnanya merah atau coklat kemerahan dan tanah terra rosa ini telah menggalakkan pertumbuhan hutan Mediterranean yang terdiri daripada hutan bangkut ah, dan juga hutan-hutan pokok tirus di kawasan tanah tinggi dan tanah ini juga sesuai menjadi habitat pelbagai jenis hidupan liar, contohnya tumbuhan -tumbuh seperti rosemary, lavender, laurel dan juga pine serta contoh hidupan seperti serigala, rusa, landak dan juga helang. Ah ha, ini contoh kawasan nampak tak? Ah ha, okey. So ini contoh-contoh hutan Mediterranean yang ada di kawasan dan juga jenis tanah dia, tanah terra terra rossa ha, banyak eh tanah kita belajar tanah ten... ada berapa tanah ni jom kita lihat balik okey kita belajar ada berapa tanah lebih kurang ada enam tanah kat sini iaitu kita ada okey tanah first tanah chernozem kemudian tanah permafrost tak apa kalau kamu rasa macam cikgu macam susah je nak ingat don't worry nanti cikgu akan berikan nota ringkas ah ha, nota ringkas untuk kamu ingat eh ah ha tanah Chernozem, tanah Permafrost. Kemudian kita ada tanah Aridisol, kemudian tanah Latosol. Aa, begitu juga kita ada tanah. Okay, kita ada tanah Pozol Aa, dan juga tanah Teraro, Terarosa. Aa, jadi ini jenis-jenis tanah yang kita pelajari. So hari ini memang kita belajar dua perkara, okay, yaitu saliran dan juga jenis-jenis aneh, ni. jangan banyak-banyak. Nanti sekarang kamu muntah. Ha, lepas ni sekarang iklim pula. iklim ni banyak lagi cerita dia. memuntahkan fakta. okay. muntah nanti. itu baru. kita baru tengok bentuk muka bumi. Kita bentuk tengok saliran. Dan juga kita tengok. Ya. Yeah. kita tengok juga jenis-jenis tanah. ah, yeah. ya. Uh, so, ada soalan nak tanya? Uh, ada tak soalan nak tanya berkaitan apa-apa juga soalan? Uh, silakan kalau nak tanya. Uh, okay. Uh, ya. Yeah. Yes. Uh, so, ada soalan. Boleh ke tukar tanah lain kepada yang lain? Okay. Baik. Sebenarnya tidak. Uh, boleh kalau kita nak tukar tanah tu kepada tanah lain boleh, tetapi dia tidak akan jadi kekal. Dia tidak akan jadi kekal sebab dia bergantung kepada iklim juga, iklim dan juga saliran. Uh, contoh macam kamu ambil tanah, ya, yeah, uh, ambil tanah daripada tanah padang pasir tu bawa ke Malaysia uh, tak jadi apa juga sebenarnya dia bergantung kepada cuaca di sini. Cuaca di sini pula hujan panas, hujan panas, hujan panas lama-lama dia bercampur menjadi tanah yang sedia ada di di Malaysia ni. Uh, dia berkaitan pada faktor cuaca juga sebenarnya. Yes. Exam masuk bab berapa? Ya uh, Maisara, uh, sebenarnya geografi tak ada exam lagi. Belum ada. Cikgu belum buat exam untuk geografi lagi ya. Kau nak exam ke? Uh, nak tanya dulu ni. Ah uh, kan, tiba-tiba kau orang semacam macam nak exam pula. Kan? Ah uh, okay. Baik. Uh, bukan exam sekolah exam sekolah cikgu tak tahu sebab lain sekolah lain dia punya uh, ah <laughs> okey lain sekolah lain dia punya ni okey cikgu nak bawa kamu ke kawasan hutan mediterranean yang mana tanah-tanah jenis terra rosa tadi tanah-tanah jenis terra rosa tadi ah um, tanah jenis terra rosa tadi dia ada tanaman jenis lavender iaitu ya, ini dia nampak tak inilah dia tanah okey yang terra rosa dan dia ada dia sesuai untuk tanaman pokok-pokok lavender. Dan pokok lavender biasanya digunakan untuk untuk wangian iaitu wangian lavender. Ah, ini ladang. Ah, ladang lavender ya. Ah okey nampak. Ah warnanya purple ya kan. Ah, nampak cantik. Ah nampak. <laughs> Ah, uh, so, yeah, wangi, wangi. Tak cahaya kau cium. Tak cahaya kau ciumlah sekarang. kan? <laughs> Apalah. Kan? Kalau kita ya, tahu Yeah, betul. Ah, yes. Cium screen je mampu. <laughs> okay. Yes. Ah, ini ah hutan lavender. Okay. Yang terdapat di mana? Ah, okay. Kita tengok. Okay. Terdapat di mana ni? Okay. Uh, ah, iaitu di... Yes, ha, kita lagi jarak lagi jauh lagi ni. Ah ha, kat mana hutan lavender ni ada ni? Ya yeah, iaitu di ya yeah, di England. Ah ha, bukan. Yaitu di England. Ini kawasan England sebenarnya. Ah ha, ini kawasan England. Okey, ha, dia ada tanah-tanah jenis tanah yang ini ya. Ha, dan kita rujuk balik, kita tengok balik ah ha, kawasan dia. Okey, iaitu lavender. Oh banyak tanaman pertanian kat sini ya. Ah, banyak pertanian dan di sinilah yang dikatakan ah, pertanian untuk lavender tadi. Ah, kita dah melawat tadi kan ah, tempat lavender tu. Ah, inilah dia. Kita tengok tadi. Ah, cikgu lebih suka duduk US ke England? Okay, kalau diberi pilihan cikgu lebih suka duduk England lah. Ah, duduk England. Ah, okay. Yeah. Ah. US buyer yes Di England okay Cuma England uh, Well Mana-mana tempat pun Ada isu racism kan uh, Jadi Susah sikit lah Pasal Walaupun cikgu boleh uh, Apa Speaking London lah kan Tapi Dia orang tengok muka Memang muka Muka Jawa kan Jadi kantoi lah kat situ uh, Muka Jawa Tak boleh belah tu Kan uh, Jadi nak buat macam mana Mengaku je lah kan uh, uh, Susah Betul Susah jadi Asian ni Betul <laughs> Okay susah jadi Asian ni. Nak macam mana? Kan. Ah, kan kalau kita cakapkan oh uh, I am Caucasian, I am from England. Wah. Dia tengok atas bawah kita, England belah mana pula ni kan? Ah, tak pernah tengok pun kan. satu salah juga kan. Ah, jadi tak payahlah. <laughs> yeah. So ada lebih baik ah, datang kat Malaysia orang public sapatkan mata. <laughs> oh ini tempat tadi ya. Ah, England campuran. Oh campuran eh. Boleh eh campur-campur macam tu. Oh okey. Ya yeah, England campur Jawa Ya. Yeah. Ah. okay. Uish, dia tanam pokok, dia bentuk muka rusa lah. Ah, ini kalau tak salah cikgu ni mungkin ah, musim luruh dan nak musim sejuk ni. Ah, nampak dia punya pokok-pokok pun pendek-pendek uh, je. Rendah-rendah uh, ha, -rendah je kan. Uh, jadi, uh, yes. Uh, so, ini pokok lavender pada awal-awalnya. Uh, dia rendah je. Dia belum berbunga lagi. Tapi bila berbunga tu, bunganya tu akan diambil lah. Uh, okay. So, inilah dia. Cantik kan? Uh, memang cantik. So ini yang dikaitkan dengan apa tahu dengan tanah jenis terra rosa iaitu untuk tanaman pokok-pokok seperti lavender tadi, kemudian rosemary dan juga lichen dan pelbagai lagi lah. Ah okey. Jadi itulah yang kita pelajari pada hari ini iaitu berkaitan saliran baik, saliran buruk, kemudian juga enam jenis tanah yang kita pelajari pada hari ini. Kalau tak ingat tak apa. Okey, fahami dulu, kemudian nanti kita akan mengulang balik untuk kita buat persediaan untuk ujian pada bulan 4 nanti. Ah, uh, bulan 4 nanti don't worry. Ah, uh, don't worry. Dan cikgu akan berikan latihan-latihan. Lah. Don't worry, don't worry, don't worry. Okey, uh, jangan risau. Okey. So itu sahaja pada hari ini pada petang ini. Ya, yeah, nota sejarah form 3 kan. Cikgu akan bagi pada malam ini. Ah, uh, okey. Uh, nota sejarah cikgu akan bagi pada malam ini. Alright. So kita jumpa untuk sejarah dan sejarah jangan lupa Sejarah esok kamu akan dapat result dia Stand by okay, Kita jumpa untuk esok Assalamualaikum dan bye bye Okay Yes Esok saya pergi tempat lain Bye bye Adam <laughs> okay. okay bye Kan Alright. Sama-sama Alan. Ejik ko. Okey. Oh, handsome juga engkau ya, Alan. Eh, mana ada cikgu Iyalah. Ah uh, kiki handsome lagi engkau lah daripada daripada Shafiq kan. ya Allah. kan. Cakap dengan Shafiq marah dia nanti. Uh, itulah tu. Okeylah. Okey bye bye cikgu. Okey bye.